Malcolm dan salam sejahtera. Selatan Thailand dilanda kekalutan. Situasi dikaitkan dengan usaha damai dengan Bangkok. Wartawan Tuan Daniel Maringing melaporkan lebih 30 sabotaj berlaku di Yala, Naradiwat, Patani dan Songklang. Semua berlaku hampir serentak pagi tadi di keempat-empat wilayah. Enam sepanduk dipasang di empat daerah di Yala. Dua di daerah Merang, dua di Menang Setar dan masing-masing satu di Tangko dan Jahar. Antara lain kumpulan yang bertanggungjawab itu mempertikaikan sama ada munasabah untuk meneruskan rundingan damai dengan kerajaan junta. Ketua Polis Yala, Major General Tanong Sak Wan Supha berkata, sempaduk ditulis dalam tiga bahasa, Melayu, Thai dan bahasa Inggeris. Ketika sebuah bom dalam perjalanan pulang setelah selesai menyiasat di lokasi dengan sepanduk, sebutir bom buatan sendiri meletup. Bom seberat 15 kilogram ditanam di tepi jalan. Tiada kemalangan jiwa atau kecederaan berlaku. Sebutir lagi bom yang diletakkan di Kampung Bojit Lu, daerah Muang, berjaya dimusnahkan. Di daerah Naratiwan, 11 sabotaj berlaku di 7 daerah, termasuk di Resok, Weng, Sungai Padi dan Cenek. Dua orang suspek membakar klinik desa di Resok. Ia bagaimanapun mengalami kerosakan kecil kerana api berjaya dipadamkan penduduk kampung. Sekumpulan penyerang lagi menebang pokok dan menyekat laluan bertujuan menghalang bantuan pasukan keselamatan. Di daerah Weng, sebutir bom seberat setengah kilogram meletup namun tiada kecederaan berlaku. Gais sepanduk juga ditemui di Weng, Sungai Padi, Rangit dan Jinga. Di wilayah Patani, 14 sabotaj berlaku di 7 daerah. Sempanduk ditemui di 12 tempat di Patani. Wilayah berkenaan juga menyaksi letupan bom berlaku di daerah Kokpo dan Kapor. Suasana hampir serupa dilihat di Songkla dengan dua sepanduk ditemui di daerah Sebayoi. Laporan Tuan Daniel Moringing dari Selatan Thailand untuk TV3.